الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا Rabbi yassir wa la tu'assir wa atmim bil khair amma ba' Babu ma yaqulu ala al-iqtisalihi Bab sesuatu yang dibaca atau disebut Ketika mandi Pada pelajaran yang lalu dia ada doa dan bacaan sebelum kita berwuduk. Bagaimana ketika seorang itu mandi, Mandi ni maknanya mandi hadas. Bukan mandi-mandi biasa. Eh? Mandi hadas besar. Mengangkat hadas besar. adakah sama ada zikir ataupun ada doa? Kalau buat wuduk ni kita dah baca banyak dah. Ada doa dia. Ada zikir-zikir uh, dia. Di antara doa ataupun sebutan yang dibaca ketika berwuduk itu kita maknanya baca syahadah asyhadu alla ilaha illallah wa la syarika lah lahumul syarikalah wa ashadu anna muhammad dan abduhu wa rasuluh ha, itu di antara doanya atau pembacaannya Okey jadi bab mandi pula macam mana ni ada tak doa ataupun sesuatu bacaan Imam Nawawi kata yustahabu lil mughtasili disunatkan bagi orang yang mandi Tadi kita sebut mandi apa? Bukan mandi-mandi biasa ni. Ha. Dia ada mandi. Mandi harus. Dia orang mandi pagi, tengah hari, petang ke. Mandi tu tak wajib harus je. Untuk membersihkan tubuh badan kita daripada kekotoran. Yang keduanya dipanggil mandi sunat, seperti sunat Jumaat, sunat air raya. Ah ha, itu mandi juga. Yang ketiga dia dipanggil mandi wajib. Maknanya mengangkat hadap besar. Ah ha, mengangkat hadap besar. Jadi di sini dia kata bukan mandi yang biasa tu. Ah ha, sama ada mandi sunat ataupun mandi yang wajib. Yustahabbu lil mughtasili an yaqula jami'a ma zakarnahu fil wudu'. Dia kata disunatkan bagi orang yang mandi dia membaca Kesemua apa yang kami sebut pada wudhu Jadi pada wudhu itu kita baca bismillah Dan beberapa sebutan yang yang berikutnya Maka dalam mandi pun sama Pada wudhu di antaranya minat tasmiyati wa ghairiha Daripada bismillah dan selain daripada bismillah ha, Maknanya Ketika nak mandi itu baca bismillah Selepas mandi Baca doa sebagaimana doa wudhu Ah ha, baca doa sebagaimana doa wudu wudu Wala farqa zalika bainal junubi wal wa Dan tidak ada perbezaan antara mengangkat ada besar mandi itu dengan sebab junub Ah ha, dengan sebab junub ada besar ataupun dengan sebab haid ataupun dengan sebab haid kalau junub ni lebih tertentu kepada orang yang ada besar dengan sebab jima jadi haid ni maknanya bagi wanita dan lain daripada keduanya Wa ha, qala ba'du telah berkata oleh sebahagian daripada sahabat-sahabat kami Imam Nawawi kata In kana junuban aw haidun lam ya'ti bi tasmiyah Ha kalau sekiranya dia berjunub ataupun haid dia jangan baca bismillah Sebahagian daripada ulama syafi'i kata. Ha. Kalau bab wuduk memang disunatkan baca bismillah. Tetapi bila dia nak mandi wajib. Ataupun mengangkat hadiah besar. Dia dah berada dia dalam keadaan hadiah besar. Sedangkan bismillah dalam masa syafi'i tak boleh baca. Tak boleh baca ayat Quran. Sesuatu daripada ayat Quran ketika berada dia dalam keadaan hadiah besar. Ketika berada dia dalam keadaan berjunuk. Ha, dia kata ba'du. Sebahagian sebahagian daripada ulama kami kata bismillah jangan jangan dibaca. Okey, sebahagian eh? ah ha, perhati elok-elok dia kata sebahagian. Dia tak kata semua ulama-ulama Syafi'i. Wal masyhuru annaha mustahabbat ma ka ghairihi Tetapi yang masyhurnya pendapat dalam mazhab Syafi'i ini sunat juga baca bismillah. Ha, sebagaimana selain daripada junub dan haid selain daripada junub dan haid bila nak mandi baca sunat baca bismillah orang yang junub dan juga haid juga sunat dibaca bismillah mengikut pendapat yang masyhur di dalam mazhab syafi'i sunat juga baca bismillah walaupun ketika itu dia berada di dalam hadam besar Ah, ha, dia kata karairihima sebagaimana selainnya Selainnya, selain daripada haid dan hadah besar, sunat baca bismillah, jadi orang ada besar, orang yang haid ketika nak mandi sunat juga baca bismillah. Lakinnahuma la yajuzu lahumā an yaqsuda bihal Qur'āna. Cuma dalam mazhab ini jangan kosak Quran. Niat Kosak tu niat. Niat zikir baca bismillah tu. Walaupun bismillah tu ayat Quran, tapi niat zikir bukan niat baca Quran. Kalau niat baca Quran tak boleh jugalah Sebab orang yang ada besar, orang yang junuk Mana boleh baca Quran Dalam masyarakat syafi'i hmm. ma yaqulu ala tayammumihi Bab bacaan kepada tayammum pula ha, Tengok dia ada berengke ha, Dia berkait lah Ketika wudud, apa bacaannya, ketika mandi dan ketika tayammum. Tayamun juga, tayamun juga maknanya bersuci untuk mengangkat hadas. Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Ha, jadi tayamun juga boleh mengangkat hadas kecil dan juga boleh mengangkat hadas besar. Jadi ketika tayamun macam mana? Ada bacaan tak? Yustahabu <tuh> ayyakula fi ibtidaihi. Ah, disunatkan berkata pada permulaannya bismillah sunat juga bila nak tayamum ni baca bismillah sebagaimana wuduk kan sunat baca bismillah tayamum pun sunat fa in kana junuban fa in kana junuban aw haidan fa ala ma zakarnahu fi kalau orang tayamum itu orang nak tayamum itu dia tayamum kerana nak mengangkat hadas besar Tadi kita sebut nak menengah ada kecil dengan dia ganti daripada daripada wuduk sebab tiada air. Tayamum ini sama ada tidak ada air. Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan Ataupun ada air tetapi dia tak boleh menggunakan air kerana musyaqqah. Ha, ini ada berlaku di zaman Nabi SAW Ada sahabat ni dia musafir Lalu dia berjunub Lalu dia tanya Bincang sesama dia Boleh tak adakah bagiku keuzuran Untuk aku tayamu mengangkat hadas besar Jadi sahabat dia jawab tak boleh Kukuk mana pun kena mandi juga Jadi kawan yang sakit ni Kebetulan kepala dia pecah Luka, luka parah Dia tanya sahabat dia yang lain Boleh tak aku bertayamum untuk mengangkat hadas besar Lalu jaw jawapan yang diberi oleh sahabat dia yang lain Kata tak boleh Kamu kukuk mana pun kena mandi Lalu dia mandi Bila mandi-mandi mati Sebab bila darah keluar banyak Kena air pula Tak lagi tak berhenti Mati Lalu dia mau balik ke Madinah Tanya Rasulullah Macam mana ni keadaan ni Sepatutnya hukum ni macam mana Boleh tak tayamum Dalam keadaan hadiah besar Rasulullah kata Qataluhu Qatalahumullah Mereka telah membunuh dia Semoga mereka di, dibunuh oleh Allah Ta'ala Maknanya ayat marah ha? Fa'inna syifa'a Fa'inna syifa'a al-ayni Ayyi As-soal Penyakit jahil ni tanya orang Jangan buat kepala tahu Ramai orang buat kepala tahu Yang dia tak tahu dia hurai juga Hurai pula berlebih-lebih daripada orang pula Dalam keadaan dia tak tahu Penyakit jahil ni Nabi kita tanya Lalu Nabi SAW memberi kelonggaran Orang yang berjunuk apabila ketiadaan air ataupun dia kesulitan musyakkah untuk guna air kerana mudarat, dia boleh tayamum. Jadi macam mana ni? Bila nak tayamum mengangkat wuduk... ataupun mengak, nak angkat hadah kecil ataupun hadah besar macam mana? Dia kata fa in junuban aw haidan fa ala ma zakarna fi irtisalihi. Ah sebagaimana mandi juga kalau dia junub. Junub tayamum untuk mengangkat hadas besar dalam keadaan dia itu berjunub dia tayamum itu untuk angkat hadas besar ha, dalam keadaan dia berjunub dan haid jadi nak kena baca bismillah boleh baca bismillah dengan niat zikir sebagaimana yang disebut pada bab mandi tadi ha, itu masyhur pendapat dalam mazhab syafi'i adapun qala ba'du ashabina tak boleh ya? sebahagian daripada ulama syafi'i kata tak boleh baca bismillah sebab dia ada besar orang ada besar mana boleh baca al Quran tapi yang masyur dalam masyarakat syafi'i boleh. Ha, tapi dengan niat, niat zikir. Sebab tu dia kata apa? Walakinnahuma lakinnahuma la yajuzu lahum an yaqsuda bihal Quran an yaqsuda bihil Quran bihal Quran jangan kosak Quran eh? jadi kosak apa kosak zikir bismillah yang dibaca tu niat zikir wa amma tashahhudu ba'dahu ba wa baqiyu zikri al-mutaqaddimi fil wudu'i adapun dia kata tasyahud kan sebab baca tu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah Itu ha, tu doa kan patu ada apa Allah majani ja minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin wa ja'alni min ibadikal salihin jadi boleh baca sebagaimana wudu' disunatkan baca ketika tayamum pun sama Ha Dia kata... Al wa baqiyuz zikri... Al-mutaqadimi fil wudu'i wa du'ai... Haa... Alal wajhi wal kafai Okey, habis itu... Al-mutaqadimi fil wudhu. Wa du'a... Wa, -wa du'a... Okey... Ha Jadi, mubtada du'a balik... Wa du'a alal wajhi wal kafai... Falam arafihi... Syai'an li ashabina... Wala ghairihim... Ada pun doa pada ketika membasuh menyapu muka dan dua tangan. Kan kita baca uh, semalam? Semalam ya? Ha, semalam tentang basuh muka ada bacaan dia. Basuh tangan ada bacaan. Kepala bacaan, kaki ada bacaan. Yang tu tak ada sabit daripada Nabi. Imam Nawawi kata, tidak sabit daripada Nabi. Setiap basuhan satu anggota ada doa tidak sabit. Cuma ada ulama buat ada kata tetapi apa yang paling baik Aa, kita apa dia ulang sedikit mustahabbu fihi da'awatun ja'at anis salaf. Yang paling baiknya sesuatu doa yang datang daripada salaf. Kalau salah tak baca tak bacalah sebab salah ni diambil dari pada nabi. Ambil daripada sahabat. Jadi kalau tentang sunnahnya setiap basuhan anggota wuduk tidak ada doa daripada nabi. Tidak sabit daripada nabi. Begitu juga ketika uh, menyapu muka pada tayamum dan juga sapu tangan, tidak ada doa juga yang paling baik. Itu paling baik. Kita falam arafihi syai'an di ashabina wala li ghairahim. Kami tak nampaklah ada perbahasan ini dalam uh, ulama-ulama syafi'i. Wa zahiru anna hukmahu ala ma zakarnahu fil wudu Zahirnya sebagaimana yang kami sebut daripada wudhu. Ulama ada buat tetapi sabit daripada nabi tak ada fa'inna tayammuma mataharatun at-tahuratu kalwudu maknanya tayammum suci bersih sebagaimana wudu bagaimana wudu tentang amalan kita ketika berwudu begitu juga amalan ketika tayammum maknanya hak nabi buat macam mana hak tu saja yang kita ikuti wallahu a'lam Jadi dalam pengajian ini dalam mana-mana kitab kadang-kadang mana-mana -kadang, ha, bab masalah bab fiqh ke bab apa ke kita kena ingat apa perbahasan awal dulu. Sebab biasanya ulama dia tak ulang lah. Contohnya perbahasan bab semalam tentang sunnah ataupun tidak bacaan doa ketika membasuh setiap anggota wudhu. Ha, lepas tu dia dikaitkan lah, hak kami sebut semalam semari macam mana. Pajaran lepas macam mana dalam bab mandi tadi. Lepas tu bab wuduk bab tayammum pula dia kata, hak lepas macam mana? Ha, dia tak ulang balik lah. Sebab kalau dia ulang ni banyaklah pula. panjang pula perbahasannya. Okay, terus. bab seorang uh, ucapan bab ucapan seseorang lelaki kepada wanita di sisi kuburan bersabarlah jadi <coughs> bila berlaku kematian kepada seseorang wanita sama ada kematian itu suami dia anak dia kaum kerabat dia saudara mara dia jadi dia pergi ke kubur biasanya pada zaman dulu yakni zaman jahiliah bila dah masuk Islam kadang-kadang terbawa-bawa dengan fi'il perangai orang jahiliah bagaimana fi'il perangai orang jahiliah ni dia meratap sebahagian daripada ratapan ni dia meraung menjerit dengan mengeluarkan suara yang keras tak boleh nak tahan uh, suatu musibah yang menimpa dia lebih daripada itu, dia pukul. Pukul pipi. Dan dia koyak baju. Maknanya nak melahirkan kesedihan. Tak tertanggung suatu musibah yang dialami. Jadi tajuk ini, seseorang yang apabila perempuan yang berada di kubur, datang orang bagi sebutlah sabar dan takutlah kepada Allah. Janganlah buat panggil dulu itu. Ha, nak menenangkan hati dia. Ini sebahagian sebahagian daripada ujian yang datang daripada Allah Taala. Dalam pelajaran pelajaran kita yang lepas, kita telah baca tentang apabila seorang itu ditimpa musibah, di antaranya bila berlaku kematian. Musibah dengan kematian ni orang yang sabar, dia akan digugurkan dosa oleh Allah Taala hasil daripada kesabaran bila ditimpa musibah. Yang kedua, Pertamanya dia sabar, yang keduanya dia mengharapkan pahala daripada musibah yang dia tanggung. Masa tu dia dapat dua. Allah Taala ampun dosa satu, yang keduanya dapat pahala satu. Ah, ha, pahala kerana dia mengharapkan pahala daripada musibah yang dia dapat. Jadi para ulama membahaskan dia termasuk di dalam innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amalan perbuatan niat. Sabar tu perbuatan tu. <laughs> sabar tu perbuatan. Sebab apa dia sabar? Ha? Kerana dia sabar itu kerana Allah Ta'ala suruh sabar. Allah Ta'ala bagi ujian untuk nak test. Maknanya sejauh manakah keimanan seseorang. Pegangan. Dan pegangan dia terhadap agama Islam. Pegangan dia terhadap menerima takdir daripada Allah. Sebab itu ada ayat Quran Allah Ta'ala kata apa? Ah hasibannasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamu anna Allah alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kaziib. Adakah manusia menyangka mereka akan dibiarkan begitu sahaja tanpa diuji? Tak ada. Allah Taala tidak akan biarkan. Dia mesti dia takkan lepaskan. Dia mesti diuji. Semua manusia kena uji mengikut tahap keyakinan keimanan masing-masing. Ah ha, jadi dalam tajuk yang telah diketengahkan oleh Imam Bukhari ni pergi ke kubur tu tengok orang perempuan duk sedang menangis sedih tu sebut isbiri sabarlah wahai mu okey terus al hmm. Uh, Imam Bukhari dengan sanaknya daripada Malik radhiyallahu an. Malik kata dia berkata Nabi saw bersabda. Uh, Malik kata marah Marah Nabi saw telah melalui oleh Nabi saw maknanya Uh, pada satu kubur yang ada seorang wanita di situ uh, seorang wanita yang berada di sisi kubur wahya tabki Nabi lalu pergi ke kubur mendapati seorang wanita yang duduk di sisi kubur dalam keadaan dia sedang menangis menangis itu sebab apa kesedihan uh, yang menimpa diri dia dengan kematian kaum keluarga dia ataupun kaum kerabat dia. Lalu Nabi SAW bersabda faqala ittaqillah ittaqillah wasbiri. Takutlah kamu kepada Allah dan sabarlah. Maknanya takut kepada Allah. Apa makna takwa? Takut dengan makna takwa. Takwa maknanya imtitharul awamirillah wa nawahihi. Haa. Siran wa niatan. Menjunjung tinggi perintah Allah Ta'ala. Sama ada di dalam keadaan tersembunyi ataupun di dalam keadaan terang. Tersembunyi maknanya orang tak nampak. Kena junjung tinggi perintah Allah dalam keadaan ha, jahar ini ala ni ya, depan-depan orang pun kena jaga hukum Allah Ta'ala jadi kamu takut kepada Allah Ta'ala ni jangan melakukan sesuatu yang dilarang, ditegah oleh Allah Ta'ala sebahagian daripada tegahan dan larangan adalah meratap ha, itu yang, sebut, yang kita sebutkan tadi kamu takutlah kepada Allah jaga batasan, jaga hukum Allah Ta'ala dan dalam waktu yang sama kena kamu kena, kena sabar Ah, Sabar ini adalah yang menahan Menahan diri Kalau kita kata puasa menahan diri daripada makan dan minum Sabar di dalam menerima ujian ini Menahan diri daripada kita melepaskan kemarahan Melepaskan kesedihan yang melampau Sekadar melahirkan kesedihan tak apa kita lepah. lepas Lepas tu dengan menjerit Meratap, meraung dan sebagainya Itu yang pertama eh? Yang dapat diambil daripada hadis ni Maka kita disunatkan apa dia Menenangkan orang Bila dia pengajaran yang pertama Kita menenangkan orang yang berada di dalam kesedihan Bila berlaku sesuatu musibah kepada dia ha, Dengan Nabi SAW bersabda Ittaqillah wasbiri Bertakwalah kamu kepada Allah Maksudnya janganlah kamu melakukan hal-hal yang dapat mengundang murka Allah Ta'ala Apabila didatangkan musibah oleh Allah Taala bersabarlah di atas musibah mengundang sesuatu yang murka sebagaimana yang kita sebutkan tadi seperti apa dia seperti meratap ketahuilah bahawa semua musibah demikian pula apa yang menimpa seorang seperti rasa sedih dan kesusahan atau selainnya keduanya terbahagi kepada dua bahagian sedih susah ni terbagi kepada dua sedih ni menjadi lumrahlah manusia ni dia ada hati hati tempat tumpahnya perasaan marah, sedih, seronok kan? Itu hati tu tempat tumpahnya perasaan. Bukan kata orang biasa, Rasulullah sendiri pun bila berlaku kematian kepada anak dia Ibrahim dia pun menangis. Ah sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Muslim. Yang pertama, musibah yang menimpa manusia ni dia ada dua keadaan. Pertamanya musibah yang dapat menjadi pelebur dosa. Hal ini pasti diperoleh seseorang Baik mengharapkan pahala ataupun tidak Bila dia kena musibah Dia mengharapkan Dengan musibah itu dia mengharapkan pahala Ataupun tidak Dosa dia digugurkan oleh Allah Kena musibah malapetaka, petaka bencana Seseorang itu dosa dia digugurkan oleh Allah Tetapi kalau dalam kat Oleh itu apabila seseorang itu Difaham kedudukan yang sebenar Apakah kelebihan? Apakah istimewaan orang yang kena ujian ni? Dia akan dapat sabar sebab dia tahu dengan kesabaran itu dia dapat digugurkan dosa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dosa ni dengan sebab kita minta ampun, sebab bertaubat Allah Taala gugur. Ataupun melakukan kebaikan-kebaikan, dengan sebab kebaikan Allah Taala gugur dosa. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan juga Muslim, apabila kita berwuduk ai basuhan kepada anggota wuduk ketika air itu gugur dia membawa menggugurkan sekali dosa-dosa kita. Dosa gugur dengan sebab amalan-amalan, di antaranya wuduk sembahyang, puasa zakat haji dan sebagainya. Dan ada keadaan dosa manusia itu gugur dengan bertaubat. Keadaan yang ketiga dosa manusia itu gugur dengan sebab kena musibah. Kalau gitu orang yang kena musibah ni dia tak tertekan sangat kalau dia faham tak sedih sangat. Dia boleh tahan. Oh, syukurlah Allah Ta'ala bagi musibah. Tak ada yang aku nak bertobat lagi, Allah Ta'ala gugur dosa. Di antara kegelihan orang yang ditimpa sentiasa musibah ni dosa dia digugurkan oleh Allah Ta'ala. Dan Allah Subhanahu dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut di antara kebiasaan yang berlaku kepada orang beriman. Ciri dan juga ciri orang beriman ini bila dia sebelum dia Berhadapan dengan kematian ataupun maut, Allah Taala datangkan kesakitan kepada dia. Sebab apa bagi dia sakit dulu? Pendahuluan sebelum mati nak bagi dosa dia gugur-gugur digugurkan oleh Allah dia bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana bayi yang baru dilahirkan, dosa dia habis langsung. Sebab ujian yang menimpa dia, kesakitan yang dia lalui. Yang kedua, musibah yang dapat menjadi pelebur dosa dan mendatangkan pahala. Tadi tak dapat pahala, gugur dosa sahaja. Yang keduanya musibah ni, gugur dosa dan dapat pahala. Hal ini apabila seorang mengharapkan pahala daripada Allah Ta'ala ketika dia bersabar dalam menghadapi musibah. Dalilnya sabda Nabi SAW. Hadis yang kita baca tadi. Innamal a'malu bin niyat. Wa innamalikullim ri'imma nawa. Sesungguhnya amalan itu bergantung kepada niat. Jadi amalan apa? Sabar. Amalan terbahagi kepada dua Amalan zuhir, amalan batin Amalan, amalan zuhir, pergerakan luaran kita Amal batin, maknanya perasaan hati kita tu Sabar, amalan, amalan batin Setiap manusia berdasarkan kepada niat Dan setiap seseorang itu dibalas mengikut niat Jadi ni dia niat Dengan musibah tu niat nak dapat pahala Dapat pahala jadi kesebaran tanpa mengharapkan untuk mendapatkan pahala adalah pelebur dosa. Dia sabar tak mengharapkan pahala, dosa gugur. Tetapi kalau sabar mengharapkan pahala daripada musibah dapat dua dua ganjaran, lebur, do, lebur dosa dan juga dapat pahala. Sebagian ulama berdalilkan dengan hadis ini. Hadis ini hadis yang kita baca di atas tadi yang uh, seorang wanita duduk di kubur. Sebagian ulama berdalilkan dengan hadis ini akan bolehnya wanita melakukan ziarah kubur. Sebagian ulama kata perempuan tak boleh ziarah kubur. Tak boleh ni pendapat yang pertama dengan makna makruh. Pendapat yang kedua yang kata haram. Perempuan tak boleh ziarah kubur. Memang ada hadis. Hmm. Jadi bagi ulama yang kata boleh hadis ni sebab Rasulullah tengok perempuan tu dah ada di kubur Rasulullah tak larang. Kenapa mari kubur ni? Eh? Kenapa datang ke kubur? Rasulullah tak larang. Cuma Rasulullah suruh dia sabar. Ha, Itaqullah wasbiri. Takutlah kamu kepada Allah dan sabar. Ha, dan dalil yang kedua bagi ulama' yang kata orang perempuan juga boleh diarah kubur. Berdasarkan kepada satu hadis. Kuntu haitukum an ziaratil kuburi fazaruha fa'innaha tuzakirukumul akhirata. Sebelum ini aku larang kamu ziarah kubur. Lelaki perempuan tak boleh ziarah. Yang boleh pergi ke kubur bagi mereka yang menguruskan jenazah sahaja. Beberapa orang yang menguruskan jenazah. Selebihnya tak boleh pergi. Ha, kerana mereka meratap kan, meraung. Mereka melakukan perbuatan-perbuatan sebagaimana orang jahiliah. Selepas tu Nabi kata, Fazaruha. Zaruha, domir jamak muzakar. Domir jamak muzakar ini, dia lebih kuat daripada mu'anas. Maknanya, Fazaruha. Ziarahlah oleh kamu. Lelaki pun boleh, perempuan pun boleh. Ya ayu alladhina amanu Kutiba alaikumus suyam Wahai orang yang beriman Amana amana amanu Kalau perempuan ramai amanna Ini amanu Jadi buat puasa ni orang lelaki saja wajib puasa Atau perempuan sekali Sedangkan domer untuk muzakar Aqimus salah wa'atuz zakah Domer muzakar Jamak muzakar Maknanya domer untuk muzakar ini dia lebih merangkumi muanas. Domer untuk muzakar untuk lelaki merangkumi perempuan. Kalau perempuan khusus untuk perempuan. Ha, itu kaedah ni. Jadi fazaruha ziarahlah olehmu. Sebabkan ulama kata daripada domer ini Lelaki boleh ziarah kubur, perempuan pun boleh ziarah kubur dengan adab-adab yang tertentu lah. Tak boleh duduk pakai pakaian yang berhias, itu biasa lah tu. Itu tak pergi ke kubur pun tak boleh buat kan. Ha, maknanya, pendapat yang kedua kata perempuan boleh, boleh pergi ziarah kubur dari itu. Wallahu alam, aku lukuh wa wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.